Okay, comprehensive practice kan? Yes, cikgu. The number. Okay. So this is the answer. You can mark your answer now. Question number two. Question number three. Question number four. Question number five. Question number six. Ni semua cikgu dah terang masa last class. Question number seven.
Question number 9, 9A. Number 9B, basic commission 2 over 100 times 100, 2 over 100 because for manager 2%, 100 get from this, RM 100 ringgit per month, times 18, agent times 30. Sorry, 18 is number of insurance policy sold. 30 is number of agent. So this is the basic commission for Mr. Ganesan. Mr. Ganesan is the manager. So the percent of commission of for manager is 2%. So 2% times 100. This is the price for one insurance times 18 number of insurance policies sold times 30 agent. So this is the commission that Mr. Ganesan get. Number 2, what is the minimum number of policies that an agent need to sell in order to receive a basic commission of at least 1,000? So 1,000 divided by number the percent of an agent get 25% times 100. 100 is the price of one insurance. So 1,000 divided by 25% times 100 equals to 40. So this is the minimum number of policies that an agent need to sell in order to receive a basic commission of 1,000, at least 1,000. Question number 10. The diagram on the right shows the growth of a type of cell. It is given that on the first day, there are four cells. 1, 2, 3, 4. Four cells. On the second day, each cell produces 3 cells. So 1, 2, 3. This is the yellow one is for second day. On the following day, each new cell produces another 3 new cells. Tiap satu ni lagi 3. Okay. The process of producing new cells repeat at the same rate. On which day will the total number of cells exceed 50 for the first time? So the first day is 4 cells. The next day, the second day is 12. So the next day, berapa pula? So from this pattern, as you can see, 4 and 12. So it's actually times 3. 4 times 3 equals to 39. 4 times 3 equals to 12. Next, for the third day, so you times 3 again, you will get 36. So this is for third day. Then when
This is for the first day, second day, third day, fourth, five dan seterusnya lah. So question one, exceed 50 for the first time. Total number. So maksudnya kena tambahlah 4 plus 12 plus 36. So, oh okey, jawapan yang first tadi yang A 4 plus 12 plus 36 equals to 52. So this is exit 50. So answer third day. Number one, answer third day. On which day? So answer third day. Total cell tu dah jadi 52. So dah lebih pada 50 lah. B, calculate the total number of cell on the fifth day. So ini hari yang kelima, ada banyak ni cell. So total you plus from the first day. 4 plus 12 plus 36 plus plus, and this is the total number of cells on the 50. Nak jumlah kan? So kita tambah lah. Question C, given that lifespan for a cell is 5 days, maksudnya cell ni boleh hidup dalam masa 5 hari sahaja, calculate the total number of cells on the 8th day. So ini sampai hari ke-8. So yang bertahan hanya sehingga yang hari yang pertama, sel yang hari pertama ni dah mati dah. Sebab dia takkan hidup sampai hari ke-8 kan. Dia hari ke-5 dah mati. Yang kedua pun dah mati. Hari yang ketiga pun dah. Dia tak boleh hidup sampai sini. So start daripada sini lah, tambah daripada 108 plus until the 8 days. Then this is the answer. Because the question asked to calculate the total number. So kena tambah. Okay, boleh? Ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada. Okay, so dah habislah kita bincang comprehensive practice. So hari ni kita akan masuk topik baru. Okay, topik baru kita, linear inequalities in two variable. This is part one. Okay, our learning standard for today's lesson, represent situation in the form of linear inequalities. Okay, how do you represent a situation in the form of linear inequality? So inequalities are used to describe the relationship between two quantities that are not equal. For example, diagram 1 shows a common warning sign. Ini biasa nampaklah dekat terowong kalau semua biasa lalu kan. So nampak ada ditulis papan tanda macam ni. Had ketinggian terowong 4 point berapa ni, tak nampak. Boleh tengok kat buku teks. Ini cikgu ambil gambar daripada buku teks. So ini warning lah, common warning sign on the road, the road or highway. The warning sign is placed at an entrance of a tunnel. What is the maximum height of a vehicle that can pass through the tunnel? So inilah, ini maximum height dia. Kalau katalah kenderaan tu tinggi dia 5 meter, so dia tak boleh masuk lah terowong ni. Dia kena ikut jalan lain. Biasanya sebelum sampai terowong tu, dia ada susur keluar.
susu keluar ke kiri. Kalau perasan lah. Tengok lagi satu contoh ni. Diagram 2 shows the maximum mass of a 3-ton lorry when it is loaded and not loaded. What is the relationship between the mass of an unload lorry, the mass of load lorry and the mass of the load? So biasa nampak kat lorry ada tulis macam ni. BDM. BDM tu apa? Berat dengan muatan. BTM, berat tanpa muatan. Okay, maksudnya kalau BDM dengan muatan tak boleh lebih. Tak boleh lebih daripada 7,500 kg. So yang boleh masuk kena tolak lah. 7,500 tolak dengan BTM, berat tanpa muatan. So ini saja boleh masuk. 4,090 kg. Lebih daripada ni tak boleh masuk dalam lori ni. Okay. So kita boleh tulis in the form of linear inequalities. Y tadi adalah gross vehicle weight ataupun berat dengan muatan. Berat dengan muatan mestilah X plus 490. X tu adalah berat tanpa muatan. Ini tambah dengan ini. So tak boleh lebih. Tak boleh lebih daripada 4,090. So that is X and Y are two variables representing two quantities with the same unit. Okay, ini adalah inequalities lah. Inequalities yang ni kita panggil linear inequalities. Kenapa linear? Sebab X dengan Y variable ni dia punya power 1. Kalau kuasa 2 dah tak jadi linear lah. Dia dah jadi quadratic equation. Yang ni linear sebab dia kuasa 1. Okay, tengok contoh soalan. Taufik want to buy some revision book and exercise book at a book exhibition. He find that the price of a reference book is RM14 and the price of an exercise book is RM9. The maximum amount of money that Taufik can spend is RM100. Represent the above situation in an appropriate form of linear inequalities. So dia hanya ada duit RM100 sahaja. So berapa banyak yang dia boleh beli? So berapa banyak kita tak tahu kan? Bila tak tahu kita guna letter ataupun guna alphabet. Kita letaklah contoh let X equals to reference book. Y equals to exercise book. Yang X dengan Y ni variable ni boleh guna apa-apa huruf. Nak guna A, B ke C, D ke semua boleh. So let X equals to reference book and Y exercise book. Reference book tadi harga dia reference book RM14. So 14 times X. Exercise book RM9. So 9 times Y. So 2 ni bila tambah tak boleh lebih daripada 100. Sebab duit hanya ada 100 je kan. So kena tulis simbol ni. Tak boleh lebih. Not less than or equal. Maksudnya boleh cukup-cukup 100 atau kurang daripada 100. Sebab kalau you beli buku lebih daripada 100 tak cukuplah duit nak bayar. Okay. So selain daripada you tulis macam ni, boleh juga tulis macam ni. Maksudnya pindahkan 9y to the right hand side. So jadi minus lah. 100 sebab sini plus kan. So jadi minus. Atau boleh juga tulis macam ni. 9y less than or equal 100 minus 14x. Pindahkan 14x pula ke sebelah kanan. Tiga cara untuk tulis. Okay, ni contoh yang pertama. Contoh yang kedua. Wan Hidayah want to buy mathematic poster to hang in mathematic room. The cost of a small poster, so ni small poster. And for a large poster is RM18.50. Represent the purchase of both poster
in an appropriate form of linear inequalities if the allocation from the school is 150. So ini sahaja peruntukan yang diberi oleh sekolah. Maksudnya kalau Puan Hidayah nak beli tu tak boleh lebih daripada RM150. So sama macam tadi, letaklah variable. Okay, let's K small poster, B large poster. So RM12.50 times K, ini untuk harga price for small poster just now, plus large poster, mestilah less than or equal 150. Tapi untuk nak tulis linear inequalities ni, tak boleh dalam bentuk fraction macam ni. So kena tukar dalam bentuk nombor bulat. So macam mana nak tukarkan RM12.50 ni kepada fraction? Senang je, tekan calculator. Aku tunjuk contoh cara nak tekan calculator. Okay, ni calculator kan? Okay, 12.50 ni. Tekan je. 12.50. Press equal. Press button ABC. Ha, ni dia bagi dalam bentuk mixed number. Kalau you nak tukar dalam bentuk improper fraction, shift ABC. Ha, so kat sini 25/2. So tulislah 25/2. Sama juga dengan ni 18.5. Press equal. Press shift ABC. So dapat 37.2. Okay, yang ni belum settle lagi. Kita pun tak mahu dalam bentuk fraction. Kita nak ni dalam bentuk nombor bulat kan. So dua ni kita nak buang. Dua yang kat bawah ni nak buang. Sebenarnya nak buang darab dengan dua. Tapi bila nak darab dengan dua, semua mesti darab dua. Ha, tak boleh satu je darab dua. Semua kena darab dua. So 25 over 2 times 2. 37.2 over 2 times 2. Yang ni pun kena darab dua. So bila dah darab dua, sini akan cancel lah. This one also cancel. So 25K plus 37B. Not less than or not less than or equal 2 times 150 is 300. Okay, ini barulah cara tulis yang betul. Maksudnya tak boleh ada fraction ke, decimal ke, dia mesti nombor bulat. So macam mana nak tukar nombor bulat? Ini step-step dia lah. Mula tukar pada fraction. Lepas tu tengok kat bawah ni, nak hilangkan dia, darab dengan 2. Bila nak darab 2, kena darab 2 dengan semua tempat. Tak boleh darab dengan ni je. Yang ni pun kena darab dua. Okay, this is your homework. Self practice 6.1A. Sekejap, tengok jam dulu. Oh, ada sikit lagi. Masa pun ada lagi. So kita masuk yang kedua. Make and verify the conjecture about the point in the region and the solution of certain linear inequalities. Okay, how do you verify? Okay, ni you dah belajar masa form 1. In form 1, you learn how to represent an inequalities in one variable using a number line as in diagram 1. Ini you buat masa form 1. Okay, form 4 kita buat dah macam ni. Tak mau bergerak pula dia. Okay, form 4 kita buat macam ni. Okay, yang macam warna pink ni sebenarnya kita shaded. So ini maksudnya x greater than 1. Okay, x greater than 1.
X greater than 1. X lebih daripada 1. Lebih daripada 1 tu maksudnya 2, 3, 4, 5. So kita loret di sebelah kanan. Di sebelah kanan nombor 1. Nombor 1 ni kena garis macam ni. Kena garis lurus. Kalau tak ada tanda equal, garisan dia garisan putus-putus. Dash line. Okay. Kalau ada tanda equal, garis lurus macam ni. Okay, ini maksud dia lah. Kalau ada satu straight line yang serong, tadi straight line dia lurus kan? Parallel to the y-axis. Ini line ni parallel to the y-axis. So yang ni kalau garisan tu sengit. So yang atas ni kita panggil region above. Bawah daripada garisan ni kita panggil region below. Yang blue color ni. Kalau triangle pula. Kalau straight line tu macam ni. So the pink one kita panggil region above. Kalau di bawah garisan ni region below. Katakan garisan tu yang tebal ni berada di sini. So di atas garisan region above. Di bawah garisan region below. Kalau garisan tu macam ni tegak macam ni parallel to the y axis. Yang ke belakang ni adalah region on the left, okay, yang belah kiri ni. Kalau ke depan, belah kanan, region on the right. Okay, bila kita nak guna ni, okay. Contoh, draw the straight line y equals to negative 2x plus c for x greater than or equal negative 1 less than or equal 5. Plot the point 1, negative 2, 4, negative 2, 0, 1, 1, 4, 4, 3 and 2, 6. Determine whether the point plot satisfied. Okay. First step, kita nak lukis straight line dulu. Caranya buat table macam ni. Lepas tu letak x, y. Lepas tu, yang ni, negative 1 ni, ikut sini. So letak negative 1 dengan 5. Lepas tu macam mana nak dapatkan nilai y? Masukkan nilai x ke dalam persamaan ni. So yang ni adalah y equals to negative 2 bracket negative 1 plus 6. Gantikan x with negative 1. Untuk yang ni pula, y equals to negative 2, 5 plus 6. You akan dapat negative 4. Yang ni tekan calculator je. Buat negative 2 bracket 5 plus 6. You akan dapat negative 4. Okay. Ni step yang pertama untuk buat. Sebab dia kata draw kan. Draw a straight line. So ini cara you nak draw straight line. So sekarang you dah dapat 2 point. Yang pertama point negative 1, 8. X dulu baru Y. So negative 1, 8. Point yang kedua 5, negative 4. Lepas tu tanda dekat graph. Okay, ini adalah negative 1, negative 1, 8. So tandakan negative 1, 8. Lepas tu tanda point yang kedua iaitu 5, 4. Ni kan 5, negative 4. Tertinggal negatif. Okay, bila dah tanda dua point, okay, step dia tadi mula-mula cari value y. Lepas tu dapatkan koordinat. Lepas tu plot koordinat tu yang warna merah ni. Lepas tu baru garis. Garis lurus. So ini adalah garis lurus y equals to negative 2x plus 6. Lepas tu kat sini dia kata dia nak yang ni y greater than. So y greater than negative 2x plus 6. So you loret belah atas. Kenapa loret belah atas? Sebab greater than.
Kalau less than, lorek belah bawah. Okay. Lepas tu pula semua point ni. Okay. Point 1, negative 2. 1, negative 2, sini. Lepas tu pula 4, negative 2, sini. Next, 0, 1. 0, 1, here. Next, 1, 4. Mana dia? Okay. 1, 4. Next, 4, 3. 4, 3 kat sini. And 2, 6. Dah pula semua point yang cikgu buat dengan warna purple ni. Tengok pula sebab dia tanya, determine whether the point that plot satisfy. Okay, yang mana yang maksudnya yang mana berada dalam shaded region. So yang berada dalam shaded region. Okay, ni yang pertama. Point 1, 4 and 4 negative 2 satisfy the equation negative 2x plus 6. Kenapa ada equal kat sini? Sebab kedua-dua point ni berada di atas titik. Ni kan. 1, 4 dengan 4 negative 2 berada di atas titik. So ni jawapan yang pertama. Lepas tu point 2, 6 and 4, 3. 2, 6 yang ni. Guna warna lain. Okay. 2, 6 dengan 4, 3. 2, 6, 4, 3 satisfy y greater than. Sebab dia berada di atas. Di atas garisan negative 2x plus 6. Dua poin yang bawah ni berada di garisan bawah. So dia satisfy y less than. Boleh tak? Ada soalan? Ada soalan? Okay. Example 4. Given the linear equation. Okay, this is the linear equation. Without drawing the graph of the straight line, determine whether the given point satisfy y greater than or less than. So nak tahu point ni ada kat mana? Adakah di atas garisan? Kalau di atas garisan, equal. Adakah di di bahagian atas atau di bahagian bawah? Ini berada di betul-betul pada garisan. Kalau tanda equal ni betul-betul pada garisan. Yang ni di bahagian atas, ni di bahagian bawah sebab dia less than. So macam mana kita nak tahu tanpa melukis, without drawing? So gunakan kaedah ni. Okay, ini adalah persamaan tu, y equals to negative 3x plus 6. Y tu masukkan nilai y. Nilai y 5. Lepas tu yang x ni ganti dengan nilai x. Okay, ganti dengan nilai x. So kat sini dapat kosong. Sini dapat 5. Sini memang 5 kan sebab ambil kat y ni. So 5 greater than 0. So conclusion, thus 0.25 satisfy greater than. Okay. Okay, tengok yang B pula. Okay, B. Buat table macam ni. Letak equation yang sama. Y equals to negative 3x plus 6. Lepas tu tengok nilai Y. Letak Y. Lepas tu tengok nilai X, masukkan nilai X dalam persamaan. Lepas tu tekan calculator, you akan dapat 3. Okay, 2 less than 3.
Bila less than 3, thus 0.12 satisfy y less than. Senang je. Okay. Untuk yang C pula. Step yang sama, masukkan nilai y, masuk nilai x. Ini nilai x, ni nilai y. Dapat sama, 229. So, satisfy equal. Okay, kalau D pula, ulang lagi step yang sama. Okay, dua-dua nilai tak sama. 8 greater than 6. So, greater than lah. Okay tak? Senang kan? Buat table macam ni untuk dapatkan jawapan. Yang pertama tadi kena lukis. Yang lukis tu senang nampak lah. Terus nampak jawapan. Kalau yang example 4 ni kena buat satu-satu. Sebab dia nak without drawing. So tak boleh lukis. So guna kaedah ni lah. Okay, this is your homework. Self practice 6.1B. So ada dua homework hari ni. 6.1A and 6.2B. Okay, ada soalan tak? Tak ada. Okay, kalau tak ada, boleh buat homework sekarang. Dan boleh dismiss. Thank you, girls.